Tak hairanlah banyak ikan dekat situ sebab dulunya merupakan tapak bekas kolam ikan yang dibela. Setelah solat asar berjemaah, mereka mulakan memancing. Lebih kurang 15 minit menunggu, joran Mirza disambar. Naik seekor toman lebih kurang 3 kilogram beratnya. Hari semakin beransur gelap. Mirza dan Idin sibuk pasang unggun api, nak bagi kawasan terang dan halau agas, kata mereka. Amir pula duduk berborak dengan Afiq dan Haziq. Masa tengah asyik berborak, tiba-tiba Amir terdengar bunyi sesuatu. Afiq dan Haziq mungkin tak dengar bunyi tu sebab asyik berbual pasal ikan yang tak makan umpan. Amir cuba amati betul-betul dan cari dari mana arah bunyi tersebut. Hati dah mula rasa tak sedap, tapi Amir buat tak tahu je. Bunyi tu semakin berlarutan. Tak semena-mena ada tambahan bunyi pula